Assalamualaikum Mas Bro. Kita hari ini mancing di laut. Oke. Kita mau berangkat nih Mas Bro. Kita mau berangkat ke kapalnya Mas Bro. Aduh. Sorry Bro. Tuh kapalnya Bro. Kita berangkat. Naik kapal dulu. Oke Bro. Kita mau berangkat Bro. Silau Bro. Ini Bro. Sama Kakak Rama. Sama Reza Jbl. Mau berangkat. Mudah-mudahan dapat banyak kakapnya sama lagi. Oke Bro, perjalanan jauh nih Bro, 3 jam ke Tengah Bro. Nanti kita istirahat, pasang piranti nanti Bro. Oke, siap, jos. Rapok. Ini Bro, kerapunya Bro. Hajar Mang. Strike Mas. Strike Bos. Strike Bos. Tarik. Wah, sangkut campur saya kayak gitu. Iya, longgar dah, ayo. Pikir. Biasa bro betul ke? Jalin dulu ya jam ya. Ya lagi bisitin lagi. Anunya piringnya bisitin ya. Ya aku. On. Jalan terus. Mana?
Kayak bakal barangnya nih, gimana? Pina lambat banget naik. Oh merah. Oh, merah. merah. Kakap merah coy. Awas kapnya tuh. Nah bro, kakap merah bro. Nah bro, woi. Oh, kawan. Iya ini udah jalan terus. Ya oke. Oke. Kakap coy. Kakap merah coy, kita cari coy. Bro, strike kecil ya. Waduh, ikan hias bro. Nah, ikan hias. Ya, strike lagi bro. Ada kah bro? Ini bro. Sama tuh. Pakaian yang sama bro. Ya sama bro. Nah bro. Strike, Madan strike. Wih, ewa apa itu? Wah, luput. Wah, ada isinya nah. Nah, biarkan kalau iwak kenal makan. Oh, umpan nih. Swingnya kawan. Sekarang ke arah mana? Lapas kira punya kawannya Kecil bro. Kecil bro, kita rilis. Oke bro. Apa ini? Kenal bro.
Belajar di rumah. Junjulung mantap. Strike lagi bro, strike lagi bro. Ikan apa ini bro? Aduh bro, Iya warnanya. tang ada leh, tang ada sini leh. Mana nih ada terang kenalnya. Strike bro. Nah. Mainkan dulu. Apa nih bro? Just bro. Nah bro. Wah enak ini bro. Nah bro. Kayak bandeng. Kayak bandeng. Besar bro. Anak GT bro, GT. Baby GT. Oh lain. Apa dah?
Halo. Iwak kiper ya. Ini buan pelakunya, yang buan mabuk-mabuknya. Nah.